Selangor hanya gah di Liga Domestik. Kerap tukar jurulatih punca prestasi Selangor merundum. Sebelum kita lanjut ke berita sukan, izinkan saya untuk meminjam masa anda sekejap untuk menekan butang subscribe dan notification bell agar saya lebih bersemangat berkongsi video lebih menarik lagi di masa hadapan. Salam sukan, pernah tak anda terfikir, macam mana sebuah kelab gergasi, yang dulu disegani dan digeruni, kini tiba-tiba bergelut mencari kemenangan? Sebuah pasukan yang pernah digelar di Red Giants, kini seperti kehilangan arah di tengah padang. Ya, yeah, kita sedang bercakap tentang Selangor FC, pasukan legenda yang pernah menggegarkan Malaysia, tapi kini, seolah-olah terperangkap dalam dilema yang tak berkesudahan. Apa sebenarnya yang berlaku di sebalik tabir? Adakah masalahnya pada taktikal, pengurusan atau semangat pemain itu sendiri? Mari kita bongkar bersama kisah jatuh bangun The Red Giants. Kalau kita imbas kembali musim lalu, Selangor FC bukan calang-calang pasukan. Mereka menamatkan saingan Liga Super di tangga kedua dengan rekod mengagumkan 16 kemenangan, empat seri dan hanya empat kekalahan. Bukan itu sahaja, mereka juga berjaya menempah tiket ke pentas Asia, mewakili Malaysia dalam saingan ACL2 dan turut beraksi di kejohanan Asia Tenggara. Segalanya tampak sempurna, seolah-olah Selangor sedang menuju era kebangkitan semula. Tapi siapa sangka, hanya dalam tempoh beberapa bulan, semuanya berubah. Musim ini, permulaan mereka agak perlahan. Dalam hanya enam perlawanan Liga Super, tiga kekalahan sudah dicatatkan dan lebih memeritkan di pentas Asia, mereka masih belum meraih sebarang mata selepas tiga perlawanan dalam kumpulan G daripada pasukan yang dulu mendominasi, kini Selangor bagaikan hilang taring. Satu persoalan besar mula timbul apa sebenarnya yang tidak kena. Ada yang kata, masalah Selangor berpunca daripada ketiadaan taktikal yang konsisten. Ada pula yang menyalahkan pihak pengurusan yang mungkin terlalu kerap membuat perubahan di luar padang. Cuba bayangkan, sejak tahun 2020, Selangor sudah bertukar ketua jurulatih hampir setiap musim. Bagaimana sebuah pasukan nak membina identiti permainan yang kukuh kalau setiap tahun taktikalnya berubah? Dan paling baru, Katsuhito Kinoshi, jurulatih dari Jepun yang pernah membawa aura positif kepada pasukan juga telah dilepaskan. Kini, pasukan hanya dikendalikan oleh jurulatih interim satu situasi yang tentu saja tidak stabil untuk sebuah kelab sebesar Selangor FC. Dalam bola sepak moden, kesinambungan dan kestabilan adalah kunci. Kalau pengurusan asyik bertukar arah, bagaimana nak bina pasukan yang mantap? Dan seperti yang dijangka, penyokong Selangor, khususnya Ultras Selangor, tidak hanya berdiam diri. Mereka mula bersuara, mengadakan protes, meminta penjelasan daripada pengurusan. Ada yang memboikot sorakan di tepi padang. Sebagai tanda kecewa dan ingin menyampaikan mesej yang kuat. Kerana bagi mereka, Selangor bukan sekadar kelab bola sepak. Ia adalah simbol kebanggaan dan sejarah bola sepak Malaysia. Bila pasukan ini jatuh, seluruh penyokong turut terasa. Mereka bukan marah semata-mata, tapi kecewa sebab mereka tahu Selangor sepatutnya lebih baik daripada ini. Namun dalam setiap kejatuhan, masih ada ruang untuk kebangkitan. Musim ini baru bermula dan masih banyak peluang untuk Selangor memperbaiki kedudukan. Yang penting sekarang ialah kestabilan dan kesatuan. Bukan saja antara pemain dan jurulatih, tapi juga pengurusan dan penyokong. Kadang-kadang, krisis seperti inilah yang menguji karakter sebenar sebuah pasukan. Adakah mereka akan terus terperangkap dalam dilema atau bangkit semula sebagai Red Giants yang sebenar, gagah, bersemangat dan berani? Kalau sejarah jadi ukuran, Selangor bukan pasukan yang mudah menyerah. Dari zaman Mokhtar Dahari hingga kini, semangat merah kuning itu tetap membara di dada setiap penyokongnya. Jadi persoalannya sekarang, adakah Selangor FC mampu bangkit dan kembali menjadi kebanggaan bola sepak Malaysia? Atau akan terus tenggelam dalam kitaran masalah yang sama setiap musim? Kalau anda setuju, jangan lupa untuk tekan like tinggalkan pandangan anda di ruangan komen dan pastikan anda subscribe saluran ini untuk terus mengikuti kisah dan analisis terkini bola sepak tanah air